Ilmu perubatan tradisional telah lama wujud berkurun lamanya dan ilmu perubatan ini diwarisi secara turun-temurun dari zaman dahulu lagi. Masyarakat Melayu juga menggunakan ramuan herba sebagai salah satu langkah mengubati penyakit. Masyarakat terdahulu lebih rapat dengan alam semula jadi, maka tidak hairanlah jika mereka menggunakan ramuan herba yang asli untuk merawat penyakit. Salah satu herba yang dianggap berkhasiat ialah pokok tongkat ali. Herba ini dianggap mempunyai khasiat untuk meningkatkan syahwat bagi kaum lelaki. Selain ilmu perubatan Melayu tradisional, terdapat juga ilmu perubatan tradisional yang lain. Antaranya ialah ilmu perubatan tradisional masyarakat Cina. Pelbagai gelaran diberikan kepada doktor perubatan Cina, antaranya ialah Fashe, Daifu dan Tabib Cina. Ahli perubatan Cina juga ada menyatakan bahawa ubat-ubatan Cina mestilah diamalkan secara berterusan dan diseimbangi dengan pemakanan sihat bagi mendapatkan hasil yang berkesan. Perubatan moden merupakan salah satu cabang ilmu sains hayat yang mengkaji dan memahami mengenai aspek kehidupan manusia bagi meningkatkan taraf kesihatan seseorang. Perubatan moden juga boleh dimasukkan sebagai ilmu perubatan yang berupaya menyembuhkan penyakit dengan menggunakan bahan kimia yang tertentu. Bidang sains perubatan moden ini mempunyai cabangnya yang tersendiri mengikut organ-organ dalam badan manusia. Dalam bidang perubatan moden, ubat-ubatan atau kapsul merupakan salah satu perkara penting dalam proses penyembuhan penyakit. Hal ini adalah kerana semua ubat adalah dadah, iaitu bahan kimia atau biologi yang boleh meninggalkan kesan kepada tubuh badan mahupun fikiran manusia. Ubat boleh dibahagikan kepada dua jenis, iaitu ubat preskripsi dan bukan preskripsi. Ubat preskripsi merupakan ubat yang kuat dan hanya perlu diambil jika mendapat arahan daripada doktor. Manakala ubat bukan preskripsi merupakan ubat yang bebas diperolehi tanpa pemantauan daripada doktor. Perubatan tradisional masih diperlukan meskipun dunia perubatan semakin canggih. Malahan kita tidak dapat nafikan bahawa dalam beberapa jenis penyakit, sistem perubatan tradisional ternyata lebih berkesan daripada perubatan moden. Perubatan tradisional masih lagi diperlukan oleh masyarakat pada masa kini disebabkan faktor ini. Malah ianya juga berupaya menjadi penawar pelbagai penyakit yang berbahaya. Contohnya ialah darah tinggi, lelah, lumpuh, patah tulang dan penyakit-penyakit yang ada kaitan dengan urat saraf yang kebiasaannya lebih serasi dengan perubatan tradisional. Sesetengah rawatan perubatan tradisional mendatangkan kesan yang baik khususnya dalam mengubati tulang yang patah. Tambahan pula boleh dikatakan bahawa perubatan moden telah gagal menangani penyakit yang berkaitan dengan urat saraf dan angina yang tidak melibatkan proses pembedahan. Kini perubatan tradisional semakin mendapat sambutan. Memandangkan kejayaan dalam proses rawatan dan penemuan dalam pelbagai perubatan tradisional yang mujarab, sistem rawatan secara tradisional juga dikatakan amat mampu menyembuhkan penyakit yang kronik seperti jangkitan HIV atau AIDS, penyakit dadah, kencing manis dan penyakit mental. Namun sejauh mana keberkesanannya masih memerlukan penelitian yang mendalam. Perubatan tradisional dan perubatan moden sebenarnya tiada perbandingan yang ketara. Hal ini adalah kerana perubatan tradisional banyak digunakan pada masa lampau sebelum adanya perubatan moden yang sebercanggih ini. Perubatan moden pula sebenarnya merupakan satu kesinambungan daripada perubatan tradisional yang telah diasaskan berabad lamanya. Oleh sebab itu, tiada perbandingan yang ketara antara kedua-dua bidang perubatan ini, tetapi saling melengkapi antara satu sama lain. Untuk perkongsian, jom subscribe Herbal Beauty Channel ini. Kami akan kongsikan pelbagai jenis kebaikan herba yang lain. Jumpa lagi untuk video yang akan datang hanya di Herbal Beauty Channel. Sihat-sihat selalu!